Pakcik Bari Alqamah, dia mati macam mana? Mati mulia kan mati tercela? Cara dia mati kan mulia. Dia mati nak sebut apa? La ilaha illallah susah. Sampai Nabi tak ziarah dia. Nabi hantar Bilal dengan Ali kan, kata tak boleh mengucap. Nabi tanya mak dia ada tak? Kata ada. Panggil mak dia mai. Nabi tak ziarah Alqamah. Nabi ada tak mayat Pakcik Bari yang Nabi tak sembahyang tapi Nabi suruh sahabat sembahyang? Ada kan? Mayat orang yang berhutang tak mau bayar. Kenapa Nabi tak sembahyang? Nabi nak bagi pelajaran di situ. Jangan main-main dengan hutang. Alqamah bila nak mati tak boleh mengucap, Nabi tak ziarah. Bacalah semua hadis riwayat pasal Alqamah, Nabi tak ziarah. Nabi nak bagi warning, jangan main-main dengan mak bapak. Jangan main-main. Panggil mak dia. Mak dia kata memang mak dia ada kecil hati dengan dia kan, tapi mak dia tak mau maaf. Dia duk la ilallah tak boleh. Nabi kata apa? Nabi kata cari kayu api aku nak bakar Alqamah. Tu dia punya susun cerita tu, cara susun cerita tu. Alqamah ni mati husnul khatimah ke su'ul khatimah. Nabi kata apa dalam hadis Bukhari Muslim ni? La tasubbu ashabi. Jangan cela sahabat aku. Habis memang Alqamah mati lagu tu nak buat lagu mana? Nanti saat. Satu, ada Alqamah yang terkenal dengan nama Alqamah Al-Kinani. Ada Alqamah terkenal dengan Alqamah Al-Khuza'i. Ada Alqamah terkenal dengan Alqamah Khalid Simak. Dan ada Alqamah saja bin apa tak tahu. Para ulama sirah tak dapat nak cari. Itu 4 Alqamah. Kata Ibnu Hajar ada 14 orang nama Alqamah, tetapi tak ada satu orang pun Alqamahnya hidup zaman Nabi. Di kalangan sahabat Nabi yang nama Alqamah tak ada, tapi di kalangan tabi'in Alqamah ni banyak. Hadis innamal a'malu bin niat kan. Alqamah kata sami'tu Umar yaqulu 'ala al-mimbar, aku dengar Umar membaca hadis innamal a'malu bin niat di atas mimbar. Hadis itu ada perawi nama Alqamah, tapi dia tabi'in. Mustahil itu Alqamah sahabat Nabi, sebab dia mati zaman Nabi, tiba-tiba dia riwayat hadis daripada Umar. Give me a break. Kan? Kalau Alqamah Umar bin Al-Khattab, Osman bin Affan kan. Abdullah yang munafik itu nama apa? Abdullah bin, tahu tak nama pak dia? Abdullah bin, tak, nama dia Abdullah. Munafik itu Abdullah. Pak dia nama? Pak dia Ubay bin Salul. Salul tu tok dia, Bahlul tu tok nek dia. Ikhwan, macam mana ini Abdullah bin Ubay ni, saya nak tanya ni, orang baik ke orang jahat? Orang jahat, munafik kan. Macam mana kita boleh bin dia Abdullah bin Ubay bin Alqamah bin apa? Enggak tahu pak. Waduh, masa bisa begitu? Argus. Masa bisa begitu? Ya, yang munafik boleh tahu sampai nama tu, yang sahabat Nabi tak ada nama apa. Kata Abban dalam perawi dia, Abban kata daripada Anas bin Malik radhiyallahu an, kana syabbun fi ahdi Rasulillah yusamma Alqamah. Kata Abban daripada Anas bin Malik, ada satu orang yang hidup pada zaman Nabi, satu muda namanya Alqamah, tapi tak tahu nama pak dia apa. Sampailah Abdullah bin Abu Jahal, Abu Lahab. Abu Jahal, Abu Lahab boleh tahu nama betul dia kan? Ada yang nama Umar bin Hisham, tahu nama betul. Alqamah je tak tahu nama betul.
Karena itu Nabi kata, la tasubbu ashabi. Jangan kamu mencela para sahabat aku. Nama pun tak dapat dikenal pasti, apa hal cerita tu. Lepas tu nak kenal pasti cerita ni berlaku di mana, Mekah kah Madinah? Cerita Alqamah. Kalau berlaku di Mekah, sangat tak masuk akal. Di Mekah tak turun ayat derhaka mak pak lagi, semua ayat akidah. Kalau berlaku di Madinah, apa nama mak Alqamah? Apa nama isteri Alqamah? Berapa jauh rumah Alqamah dengan rumah Nabi sampai Nabi tak berziarah? Pasal itu ikhwan, jangan main-main. Kenapa ya ikhwan? Alah, cerita ni kan ada manfaat dia. Dia bukan soal ada manfaat. Bukan dia ada soal manfaat. Soalnya ada ayat dalam Quran. Allah kata apa? Walladzina yu'dzuna al-mu'minina wal-mu'minat bighairi ma tasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman 'azima. Al-Ahzab. Dan orang-orang yang menyakiti orang-orang beriman laki-laki dan orang-orang beriman perempuan dengan apa yang tidak mereka usahakan. Kita sakiti orang laki-laki yang beriman, kita sakiti orang perempuan yang beriman dengan apa yang tidak mereka kerjakan. Kita cerita Alqamah kan? Alqamah ni orang beriman ke tak? Hidup zaman Nabi. Gamak dah kita kata daripada cerita tu Alqamah munafik. Tak gamak kita. Tapi kita cerita jadi satu kes kepada Alqamah. Quran kata, kalau yang kamu cerita itu tentang mukmin, kamu menyakiti mukmin laki-laki dan perempuan dengan apa yang tidak mereka buat, faqad ihtamalu buhtanan wa isman 'azima, maka kamu telah buat satu bohong yang besar dan dosa yang terang ada di atas kamu. Jadi kita kena pastikan kisah itu ya ke tidak, ada ke tidak. Dalam Sahih Tanbihul Ghafilin, Dr. Tahir dia kata hadis ni hadis palsu. Dr. Tahir dia mentahqiq Tanbihul Ghafilin, dia kata hadis ni hadis palsu. Tidak ada sahabat yang hidup zaman Nabi mati begitu, tidak ada. Kalau dia sahabat, tidak ada. Subhanallah, ikhwatul iman. Pasal itu kita kena hati-hati. Pak Amir, zaman masa kita sekolah dulu, Pak Amir kan ada cikgu duduk cerita, zaman Nabi, Nabi pernah bergusti. Pernah dengar? Nabi pernah bergusti dan Nabi menang, kawan tu kalah. Bukanlah WWE itu, tidaklah. Tapi nak hampa kata Nabi kuat, Nabi bergusti. Bismillah. Dia cerita ni famous. Dalam buku-buku disebut, dalam riwayat-riwayat disebut, sampai menjadi di kalangan para ulama hadis ada yang mensahihkan kisah ni. Tetapi Imam An-Nawawi dalam kitab dia Tahzibul Asma' wal Lughat, dia kata apa? Dia kata hadis macam ni tak ada yang sahih. Tak ada yang sahih. Dalam hadis macam ni tak ada yang sahih. Nabi bergusti dengan satu orang. Nabi kata, kalau hang kalah macam mana? Dia ni punya kuat Pak Mek. Dalam riwayat sebut dia ni punya kuat. Pelepas nyok kita duk tarik main dulu kan. Kalau ambil pelepas nyok tu dia berdiri, 10 orang tarik tak jalan. Dibayangkan kuatnya orang ni. Rukanah bin Yazid nama dia. Rukanah bin Yazid. Imam Ibn Kathir, ulama besar, dia tersilap sebut nama. Dia kata Yazid bin Rukanah. Hadis Tirmizi ada, hadis Abi Daud ada cerita ni. Imam Nawawi kata apa? Wa fil hadis al-musara'ah, wa fil hadis al-musara'ah dhaifun. Dia kata ada pun hadis tentang musara'ah Nabi bergusti, tidak ada yang sahih, dia kata. Ulama kritik matan dan kritik sanad. Ada rawi-rawi yang tidak dikenal, seperti Al-Mubarak Furi di dalam
syarah kepada apa nama Sunan At-Tirmizi, Tuhfatul Ahwadhi, dia kata ada 3 rawi. Dia kata fihi thalathatun, di sini ada 3 rawi, dia kata, yang majhul, mujahilun. Ada rawi, 3 rawi yang tak dikenali oleh para ulama hadis, tapi ada. Tak kenal pun siapa dia ni. Sanad ada, matan lagi ada masalah. Pasal apa? Bila Nabi nak bergusti dengan dia, Nabi letak syarat. Dia kata, kalau aku menang 300 ekor kambing. Dia kata kat Nabi, mau tak terima pertaruhan ni? Nabi kata, why not? Lawan 3 kali, 3-3 Nabi menang. Habis Nabi menang, dia kata tak ada orang boleh kalahkan aku, hang seorang. Nabi kata, tahu tak kekuatan kami ada di mana? Sesungguhnya Nabi kata, yang membezakan serban orang Islam dan musyrikin ialah serban orang Islam dipakai dengan ada kepiah. Orang musyrikin pakai serban tak ada kepiah. Di manakah kekuatan Laksamana hantu Abang Amir? Ulama kritik matan dah. Nabi adalah orang yang menjaga ketulinan dan kemurnian dakwah. Takkanlah kerana rukanah ni Nabi sanggup. Sedangkan Umar Al-Khattab ni, Nabi tak bergusti dengan Umar. Nabi buat apa? Nabi berdoa pada Tuhan. Tapi sampai kat kawan ni, Nabi tak bergelut. Nawawi kata, dha'iful matan wa dha'iful sanad. Lemah, jangan diambil dalil. Nanti akan menyebabkan dakwah Nabi itu terancam. Lepas tu soalan yang sama para ulama hadis tanya, yang Nabi bergusti ni di mana? Mekah ke Madinah? Kalau kisah ni berlaku di Mekah, lagi tak masuk akal. 13 tahun orang masuk Islam pun sorok-sorok, tak tahu Nabi pergi lawan. Lagi tak masuk akal. Kalau berlaku di Madinah, masa bila berlaku macam tu? Dan boleh bayang Pak Mik, Nabi bergusti dengan dia, tiba-tiba lepas Islam berkembang, dia pergi mana ni? Tapi tak ada cerita langsung pasal dia. Kalau dia orang hebat begitu, dah dia masuk Islam, at least dia akan buat apa? Dia akan jadi macam Umar, dia akan jadi macam Khalid bin Walid. Tapi nama dia ni terkenal masa bergusti itu je. Ada ulama kata, lepas pembukaan kota Mekah dia masuk Islam. Okeylah, tak apalah dia masuk Islam. Lepas dia masuk Islam, dia pergi mana? Tak ada cerita. Orang sehebat lagu tu tiba-tiba suddenly disappear. Why? Why? Dilaila. Why? Lebih mangkak lagi apabila dalam cerita ni tentang Nabi bergusti ni, ada para ulama kata lepas bergusti dia tak masuk Islam. Ada ulama kata dia masuk Islam lepas Fathul Makkah. Dia masuk Islam tu jadi khilaf. Betul Pakcik Bari. Adakah satu orang dikhilafkan keislaman dia? Kata para ulama hadis, tolaklah dia ni. Tetapi ada para ulama mensahihkan. Pasal itu dalam ilmu hadis, ikhwan, apabila ada ulama kata hadis itu sahih, kita tak boleh terus pakai. Kita kena menilai pandangan yang kata palsu. Sebab apa? Kena tengok angle mana dia tengok hadis tu. Sanad tak ada, memang ada masalah. Matan lagi ada masalah. Lebih-lebih lepas dah bergusti, Nabi bagi tahu beza serban hang dengan serban aku. Apa ni? Tujuan gusti yang tu.